Halo, namaskar. Aji bhai puta. Aji bhai puta upolokhe aji posara pratham tu bhai puta paise amar Adityoy. Duta baidu ase dar. Duta baidu mane aji bhai puta pindabo. Aru prottek bosor dore Diwalir pisdina hon bhai puta mana hoy. Aru aji bhai puta. Jehetu moi pinibo noru ei bosor ki ohuida ase. Ego tiga pasal mana mui ya sa, ini sa, ini sa, ya, hai kau dia, bike kau mana bilat, kan udah sih bike kau boleh parah sih dia, apa nukar akibat, mana dia bike kau boleh parah sih, bike kau boleh parah, karena mana tak bike kau deh, apa lagu lagi latih pun harus kau dia, mui ahal lagu lagi latih pun apa sih tadi mentak bike lagi, bike kau deh ahal lagu lagi mah hidup, orang guna lah aja, ada ini bike kau deh deh habis sih bike kau boleh boleh. Ekdom mana mur lagi tak? Baik aku bim, na? Napa bu? Ayo, iya. Ini dia sesta kore. Ini dia sesta. Mana modal 12 besar mana napa bu ni ke? 12 besar no, dah hisa gayi hiki pala bu. Thank you kuliah sih, thank you. Babu, hai kuliah. Yeah. Edit sah, hai. Hai. Iya, aku nak edu. Aku nak. Adik dia. Am. Tel berai ni ya. Tel berai ni deh. Baik tel berai ni ya. Apa? Ah. Tar bah kah edu. Hiki kau hi jani. Eh siapa ni? Anasaisa. सजना जी मैंनो छड़ के नी जाना कदी झूठे वादे सही दिल से निभाना कदी लंबी रात सही ख्वाब तो दिखाना कदी मैं हूँ तारा तेरा चांद बन जाना कदी परदेसी तेनो जरा जिस्म का सोप नहीं दिल दीवाने तेनो बेवफा का रोप नहीं कुड़ियों ना मेला कुड़ियों नाल तेरी मौज नहीं तू ही है रब तुझे रब की कोई खोज नहीं मैं बोली कुछ आयोजन बढ़िया सर मुझे बाहर लो या अभी तक लो ऐसे Etia tak dekham betul lagi, he? Kiki kuriya sese, sama kami. Hey, kami Biden. Nana rongi rongi, kita encourage follow ini, apna followers, ada saya siapa ni? Adik saya Biden ada kan? Adik saya tu, gift. Aro itu Saki, ready kuri sese? Roti le? Ini mala. Pernilai nak ada, ekam nol ni. Roti, ini ready he, se, ha. Mungkin malam mana se makai, dan makai malam mana se itu roti mana se mal. Roti pun mana se dia, Liza? Macam mana? Betul mana se? Pun mana se? Mau mana se? Ha? Okay. Tapi mana malam? Tengah u mana jenis? Malam, mana malam?